umaen ibu saya juga ingin mengucapkan eh, mengambil kesempatan untuk melafakkan setinggi-tinggi junjung eh, kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala dengan keizinannya eh, dapat kita alali dewan ya diberikan kekuatan dan kesihatan untuk kita terus apa namanya menyampaikan mandat yang diamanahkan serta dapat berkumpul bersama-sama dalam menyempurnakan persidangan pada kali ini pada kesempatan ini saya ingin mengucapkan tahniah terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Sian itu di pertua memberikan saya peluang untuk bercakap walaupun dalam keadaan yang terakhir ini tapi betulik dan never uh, dalam penggulungan pada kali ini. Begitu juga kepada rakan-rakan ADO yang telah mengemukakan soalan semasa soal jawab yang berkenaan berkaitan dengan portfolio saya maupun ketika perbahasan usul ucapan junjung kasih yang ke bawah dulu yang maha mulia pemangku raja pahang yang dibawa oleh yang amat berhormat menteri besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail pada hari pembukaan sidang dewan yang lalu. Yang mana itu saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk untuk mengucapkan setinggi-tinggi junjung kasih kepada ke bawah dulu yang maha mulia pemangku raja pahang atas keprihatinan dan buah fikiran baginda dalam mempertabatkan usaha kerajaan baginda untuk memberikan perkhidmatan yang baik kepada seluruh rakyat jelata di negeri ini. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Alim yang berhormat yang telah mengambil bahagian di dalam perbahasan khususnya menyentuh mengenai portfolio saya. Ya Omar, yang dipertua, saya ingat eloklah saya izinkan saya menjawab pertanyaan ya yang disentuh oleh Yang Berhormat ketika perbahasan. Pertama saja, Adun dari Damak dan soalannya tindakan yang perlu diambil oleh pihak kerajaan bagi mengatasi masalah pencemaran alam sekitar di Damak. Pelbagai agensi kerajaan mempunyai bidang kuasa masing-masing dalam mengatasi masalah pencemaran yang ada. Jabatan Alam Sekitar adalah salah satu daripada agensi yang menguatkuasakan perundangan berkaitan dengan alam sekitar. Namun demikian terdapat juga akta-akta lain di bawah bidang kuasa agensi-agensi berkenaan yang mempunyai peruntukan berkenaan alam sekitar. Bagi masalah pencemaran di kawasan Damak, antara aduan yang paling banyak diterima oleh Jabatan Alam Sekitar ialah berkaitan dengan isu pelombongan. semakan jabatan dapati lombong-lombong yang dinyatakan tidak tertakluk kepada Akta Kualiti Alam Sekitar 1974 serta peruntukan-peruntukan di bawahnya. Bagi maksud ini, agensi-agensi lain memainkan peranan penting ...adalah Jabatan Mineral uh, dan Geoscience, GMG, GMG... ...dan bertindak sebagai pengeluar lesen sekaligus... ...boleh membantu di dalam mengatasi masalah pencemaran ...bagi isu pelombongan itu. Adun dari tanah rata. Isu uh, pupusan harimau dan habitat harimau. Mohon penjelasan berkaitan dengan isu ini. Adakah kerajaan negeri lebih mementingkan... ...nilai komersial berbanding alam sekitar adakah kerajaan negeri mempunyai sumber kewangan yang cukup untuk memilih, mem, memelihara dan memulihara alam sekitar dan juga melindungi biodiversiti Ya Allah yang dipertua kerajaan, kerajaan negeri memandang serius isu pemeliharaan alam sekitar dan juga uh, biodiversiti di negeri Pahang untuk makluman Pusat Konservasi Harimau Keraja, uh, Kebangsaan National Tiger Conservation Center dengan keluasan 80 1.9 hektar telah di, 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 ditubuhkan, dilancang dan mula beroperasi pada Februari 2022. Bagi pembangunan pusat itu, nilai pembangunan pusat itu ialah 42 juta 250,978. Selain pada itu, jawatankuasa teknikal teknik bagi konservasi harimau, National Tiger Conservation Task Force (MyTFF) telah ditubuhkan di negeri Pahang selaras dengan mesyuarat pertama pasukan pertugas kebangsaan bagi konservasi harimau melaya yang dipengusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 10 Januari 2022. Adalah diceka memohon pencerahan berkenaan dakwaan bahawa industri pelancongan di negeri ini lebih tertumpu kepada kemeren, ke, daripada, kepada Genting Highland Kerajaan sememangnya tidak bersetuju dengan dakwaan bahawa Uh, industri pelancongan di negeri Pahang hanya tertumpu kepada negeri Pahang. Negeri Pahang merupakan sebuah negeri yang kaya dengan berbagai produk pelancongan dan setiap daerah mempunyai produk niche uh, pelancongan masing-masing. Sebagai contoh, negeri Pahang sinonim dengan eco-tourism yang bermaksud pelancongan berasaskan semula jadi seperti Pulau Tioman, uh, Taman Negara, Cameron Highland, Gua Merapuh, Tasik Bera dan banyak lagi industri pelancongan di negeri ini telah menjana pendapatan hasil daripada perbelanjaan pelancong sebanyak 12 hingga 15 bilion setahun. Sejumlah 38 ribu bilik hotel ditawarkan kepada pelancong dan pelawat. Dari jumlah tersebut hanya 12 ribu bilik sahaja yang terdapat di Genting Highland dan uh, dan selebihnya sebanyak 26 ribu bilik Hotel lagi di kawasan dan ta dan tarikan pelancong lain seperti Kamar Highland, Taman Negara, uh, Pulau Tioman, uh, Kuantan, Cerating dan Fraser's Hill, Rompin, Bukit Tinggi, Janda Baik dan lain-lain lagi. Melalui angka yang dinyatakan tanggapan bahawa Genting Highland adalah satu satu-satunya destinasi pelancongan yang diberikan tumpuan adalah tidak betul dan mengelirukan untuk malam untuk makluman juga di negeri pahang kita mempunyai lebih 700 orang pemandu bot dan pemandu pelancong rekod juga menunjukkan bahawa taman negara dan pulau tioman selain daripada Cameron Highland antara destinasi popular dan cukup dikenali di pesada antarabangsa adun dari beserah mencadangkan pihak berkuasa menggunakan slogan promosi pelancongan di negeri Pahang dengan bahasa Melayu dan diterjemahkan dalam bahasa Inggeris bagi meraiyatkan uh, industri pelancongan. Uh, bagi menggalakkan dan merancakkan industri pelancongan, kerajaan negeri melalui Tourism Pahang sentiasa mencari kaedah pemasaran yang terbaik. Penggunaan terma-terma tertentu bagi menggambarkan keunikan dan kekuatan produk dan destinasi boleh ditawarkan kepada pelancong antara tema pelancongan yang telah dilancarkan sebelum ini daripada tahun 1990 eh a complete tropical experience 1994 come to nature 192008 Pahang Adventure Holidays and Nature Getaways Tahun uh, 2015 Panoramic Pahang 2017 Hogoh Pahang 2019 dan 20 Pahang Simply Awesome 2021 this is Pahang 2022 yang dilancarkan oleh Yang Amat uh, Menteri Besar this is Pahang 2022 unlimited. Insya-Allah idea dan pandangan Yang Berhormat Basrah akan dipertimbangkan bagi tema-tema yang akan datang. Ya, Berhormat kena bagilah dia faham. <laughs> Apa? Insya-Allah kita akan ambil kiru seperti yang dinyatakan semalam bahawa mungkin kita akan bagi, selain pada bahasa kebangsaan kita juga mungkin akan berikan kerana yang mak yang betul saya nak bagi tahu kalau kita ke China kita akan translate uh, brosur kita dalam bahasa Mandarin kalau kita ke India kita akan translate bahasa kita dalam uh, uh, apa namanya bahasa ini Hindi Tamil atau Hindi jadi uh, this is Pahang ni tak apa insyaAllah kita akan ambil kira lah pandangan yang bermak daripada uh, berserah. Adun daripada Triang, Bukit Senorang di daerah Bera merupakan salah satu tarikan daerah ini. Tasik Bera, saya ambil uh, ini apa? Datuk PTG. Abra Abra. Sebab tu, yang mak betul. Kalau main golf, dia apa namanya piala macam open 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 golf ni tak boleh buat di Brene pasal dia yakin aku break open. <laughs> Tahu leh, ingat tu. <laughs> Bre juga salah satu salah satu tarikan di daerah Bre. Tasik Bre. Apakah situasi kini terkini berkenaan dengan pemulihan Tasik Resort Tasik Bre bagi menarik lebih ramai pelancong ke daerah Bre? Perbadanan uh, Susu Kajang Negeri telah bersetuju menyerahkan pengurusan bangunan kompleks pelancongan Tasik Bera kepada uh, uh, perbadanan Kemajuan Bukit Fraser atau PKDF atau Pelanc uh, apa ni Tourism Pahang dengan menggunakan pakai pelaksanaan pengurusan rumah-rumah rehat di Negeri Pahang bagi memantapkan urusan pengoperasian tasik tersebut PSK akan memajak bangunan berkenaan kepada PKBS secara nominal dan PKBS seterusnya akan menyewa kepada operator yang berkelayakan Pihak PKBF kini dalam tindakan mengenal pasti beberapa operator berpotensi yang mana mampu menjana ekonomi masyarakat setempat serta memberikan hasil pendapatan kepada pihak berkuasa tempatan khasnya. Adun daripada Tahan, memohon kerajaan negeri mewartakan kawasan lembah enggang tembeling sebagai kawasan pemuliharaan spesies enggang yang telah dijadikan produk pelancongan ...oleh Tourism Pahang. Ya Umat Yang Dipertua... Uh, ...kawasan yang dimaksudkan... ...merupakan jajaran hutan... ...sepanjang 30 km yang terletak... ...di Kuala Tembelin, Jerantut. Kawasan ini adalah... ...kawasan Jabatan Perhutanan Negeri Pahang... ...melalui Perbadanan Taman Depan Negara... ...akan mengkaji... ...bersama dengan... ...Jabatan Perhutanan Negeri... ...dan Jabatan Pelilitan... ...kesesuaian kawasan ini... ...untuk diwartakan... ...di bawah Enactment Perbadanan... ...Taman Negeri 2022. Ini satu satu cadangan yang baiklah untuk kita ada produk kita iaitu hornbill ataupun burung uh, enggang. ini tuan Adun daripada Bukit Ibam menyatakan bahawa bertaja khazanah alam sekitar adalah untuk diwarisi. Mohon kerjasama mohon kerja mohon kerjasama kerajaan mengekalkan hutan simpan dan hutan uh, guna hasil hasil hendaklah disegerakan pemulihan supaya tiada pencerobohan uh, diambil bagi kepentingan sendiri uh, insyaallah yang baik tua kita akan ambil ambil apa namanya kia apa yang dinyatakan oleh wakil daripada Bukit Ibang wakil daripada Jengka uh, ada menyatakan adalah tak ada ya dia, dia gimana dia keluar sekali dengan DAP <laughs> <laughs> Jangan diikut DAP tu dengan PK PKR tu. Adalah adalah dimohon dimohon supaya pihak kerajaan mengambil langkah proaktif dalam mencari penyelesaian bagi isu kekurangan tenaga buruh terutama di felda-felda. Ini peladangan. Kementerian Sumber Manusia telah mengadakan kerjasama dengan kerajaan Indonesia bagi mendapatkan tenaga buruh dari Indonesia bagi untuk bekerja dalam pelbagai sektor termasuk peladangan. Masalah kekurangan tenaga buruh dijangka akan selesai tidak lama lagi. Selain daripada itu, kerajaan negeri melalui Kolej Yayasan Pahang turut mengadakan kursus latihan profesional peladangan. Maksudnya kita menjadi uh, pekerja ladang pun dia ada kerjaya dia. Dia si selalu sistem yang sangat baik ini kita ucap tahniah kepada Yang Amat Bomat Menteri Besar sebagai pengusi Yayasan Pahang. Ini satu inisiatif yang baik sebenarnya kepada sumber tenaga dalam kalangan anak tempatan selama 3 bulan khusus ini dan uh, selain daripada latihan tersebut peserta diberikan elon wang saku minta <laughs> maka minum dan penempatan ladang YPPH Gambang dijadikan sebagai pusat latihan khusus tersebut saya bercadang eh siapa yang ada ladang dan sebagainya kita tengok kursus yang diberikan. Ya umar yang dipertua. sikit ya umar yang dipertua saya nak sebut uh, dalam 25 muka surat aja. <laughs> Bagi memperkasakan industri pelancongan pada tahun 2022 kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 2 juta untuk menaik taraf dan memulihkan infrastruktur dan kemudahan pelancongan di negeri Pahang. Uh, ini semua daerah ya, saya sebut daerah-daerah yang kita bagi peruntukan Kuantan RM500,000, Maran RM100,000, Raup RM250,000, kemudian Raup lagi ada satu lagi RM38,300, kemudian Jerantut RM150,000, kemudian ada lagi RM96,000, Kuala Lipis RM75,000, Rompeng RM100,000, Bentong RM300,000. Uh, dan kemudian bentong lagi ada 100 ribu kemudian bera 111,720 temuluh kita tidak masukkan kerana kementerian tenaga dan alam sekitar melalui program pemerkasaan eko uh, pelancongan sumber asli telah meluluskan peruntukan 400 ribu bagi penyelenggaraan dan menaik taraf kemudahan asas di Gunung Senyum Temuluh dan juga Bukit Fraser Rauk yang baik yang dipertua selaras dengan terma baru kita Uh, negeri Pahang iaitu this is Pahang haza Pahang inilah Pahang unlimited <laughs> sektor pelancongan di negeri Pahang memerlukan produk pelancongan baru sesuai dengan budaya melancong generasi masa kini yang inginkan kelainan produk pelancongan berasaskan alam sekitar juga semakin digemari justru itu Terusan Pahang telah mempromosikan aktiviti mendaki uh, aktiviti mendaki melalui penganjuran Pahang Hiking Day yang diadakan pada di 13 lokasi seluruh negeri Pahang yang turut disertai oleh Kebawadul Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang. Untuk melamar rakan-rakan adun sekalian, satu produk baru pelancongan iaitu Astro Tourism iaitu Pahang Amazing Sky. Ini Datuk Syahniza uh, wakil daripada uh, wakil daripada Kuala Sentul bagi tahu jangan kita pendekkan. Karena kalau kita kata, kata ikut alfabetika dia PAS. PAS Pahang Imagine Sky Baru sementara tadi dilancarkan oleh Yang Mbak Mubat Menteri Besar Keadaan ah Ini nak begitu ya Keadaan langit gelap Yang bersih dan suasana malah yang nyaman Dan sunyi Terdapat di negeri ini Menjadikan aktiviti melihat cakrawala di langit Boleh dipakejkan bersama dengan aktiviti pelancongan yang lain Di siangnya penambahan tempoh bermalam di negeri ini akan meningkatkan lagi perbelanjaan pelancong dan seterusnya akan mendapat menjana pendapatan tambahan kepada pengusaha pelancongan. Tuan-tuan yang negeri Pahang dikurniakan kazanah warisan yang tidak ternilai harga harganya. Pada tahun ini, kerajaan negeri sendiri telah memperuntukkan jumlah yang besar sebanyak 18.8 juta untuk menaik taraf muzium-muzium negeri Pahang, kajian dan pembangunan artifak. Muzium Masjid Sultan Abdullah, Pusat Kajian Sejarah dan Tamadun Al Sultan Abdullah Al Asar, perkampungan di Diraja Tungku Azizah Pulau Keladi dan projek pembangunan Pulau Bertam Pekan. Penubuhan Pusat Kajian Sejarah dan Tamadun Al Sultan Abdullah Al Asar pada 22 Mac 2021 disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong di Khutubkanah Diraja Komplek Museum, di Diraja Sultan Haji Ahmad Shah Kuantan Kewaduli telah berpendapat candangan mewujudkan pusat kajian dan tamadun al-Sultan uh, Asa ini amat bertempatan bertepatan pada ketika kita mula dilalaikan dengan cara hidup muda yang melekakan Sejarah merupakan perkara penting sebagai asas untuk membangunkan sesebuah tamadun manusia Oleh sebab itu, Penulisan semula sejarah tanah air amat penting bagi membetulkan penulisan sejarah yang dibuat oleh orientalis Terutama ketika penjajahan British di tanah Melayu Fakta-fakta yang memburukkan penduduk tempatan perlu diperbetulkan Kerajaan negeri juga bercadang untuk mewujudkan perkampungan al-Asar Di pekan lama bersebelahan dengan uh, museum masjid Sultan Abdullah Tenun Pahang adalah produk kebanggaan negeri Pahang di mana kebahduli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Pemaisuri Agong adalah sebagai penaung dan kita tak berhasrat untuk membawa tenun pahang ke pesada antarabangsa pada program craft London Craft Week yang akan diadakan pada 9 hingga 15 Mei di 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 United di, di London UK pameran ini diadakan Diadakan ini meliputi pemas, pameran koleksi pesalinan tenun pahang diraja, keluarga diraja, pameran koleksi tradisional, pameran teknik ikat dan pameran tekstil kontemporari. Usaha membawa tenun pahang ke pesada antarabangsa ini diharapkan akan, akan membawa lebih banyak permintaan terhadap produk tempatan dan secara tidak langsung akan meningkatkan hasil pendapatan penggiat industri kraft negara. Ya mak, yang di betul. Yang amat bawa mati besar kena pergi. Nah, bawah tuanku dah dah titahkan dan juga uh, yang bawa mak Datuk Seri SS di di London 9 hingga 12. Jadi uh, esko pelancongan kena pergi lah. Perbadanan Museum telah mewujudkan beberapa lagi museum baru eh? di negeri ini selain pada galeri-galeri daerah antaranya Museum Tenun Pahang Diraja pusat repositorasi di bangunan bekas kompleks mahkamah syariah Pahang dan muzium yang yang di Putu agung di blok C SUK. jadi kita akan ada kita punya muzium ro uh, di sebelah padang uh, uh, MPK tu dan insya-Allah kita nak cadangkan juga supaya padang tersebut kalau tidak ada arahan melintang untuk kita buat macam taman kerana kadang-kadang main bola ni sampai pukul 7 dah azan kan dekat nak azan dia bukannya pergi masjid dia balik ke rumah kan pasal nak bersiap dan sebagainya kemungkinan ini ini antara cadangan-cadangan untuk kita mencantikkan uh, bandar Kuantan bertepatan dengan uh, tema sambutan hari museum antarabangsa 2022 yang telah ditetapkan oleh International Council of Museum iaitu the power of museum museum negeri Pahang tidak kecuali dalam perubahan persekitaran global yang berterusan untuk menyemak perancangan strategi aktiviti-aktivitinya bagi memastikan industri pemuzuman di negeri Pahang terus berdaya saing. Memang, Maha Tua, kerajaan negeri dengan usaha sama agensi kerajaan telah mencapai, telah berjaya mencapai kejayaan yang membanggakan dalam pemulihan Sungai Icat di Kemaran Halai. Ini kita bagi tepukan bagi bagi tanya kepada Yang Maha Pemak Menteri Besar sebab dia bagi tahu saya nak pastikan supaya air sungai tersebut daripada kelas 4 kepada kelas 1 dalam tempoh 18 bulan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, kita ada 9, kita ada semua sungai ni, kita ada 242 sungai, sungai-sungai dalam negeri Pahang. 98 adalah kelas 1. Maknanya 98 sungai. Sungai Icat tu masa tu, yang amat bermat menteri besar dia dengan beberapa esko yang lain lah. Dia minum air tu. Saya tak minum air yang tu. Saya lari ke belakang. Minta <tun> maaf. Dia minum air tu. Dia minum. Maknanya air yang dulu ni kelas 4 tercemar. Tetapi sebenarnya ianya boleh dipulihkan semula dan menjadi kelas 1. Kita ada 98 sungai daripada 240 kelas 1. Kita ada 128 sungai berada dalam kelas 2 dan 16 sungai berada dalam kelas 3. Insya-Allah nanti kita akan tunjukkan sungai-sungai kelas 1, kelas 2, kelas 3 ni. Insya-Allah. Notis arahan di bawah section 31 dan section 37. Akta kualiti alam sekitar sekeliling 1974 dikeluarkan kepada pihak yang bertanggungjawab dalam isu pencemaran Sungai Pukin. Ulu keratung yang berlaku disebabkan pelepasan sisa rawatan kilang kelapa sawit yang telah menyebabkan penutupan eh, eh, apa nama LRA Uh, Sungai Keratung selama 9 hari Kertas siasatan telah dibuka bagi kesalahan ini di bawah Seksyen 25 Akta Kualiti Alam Sekitar Sekeliling 1974 Maksudnya yang itu kita sentiasa sentiasa kita monitor uh, soal alam sekitar ini Yang baik ini itu Pemantauan dan penguatkuasaan sentiasa dijalankan oleh Jabatan Perhutanan Negeri Pahang Bagi menghalang kawasan-kawasan yang dilindungi daripada pencerobohan Sepanjang 2021 pihak Jabatan Perhutanan Negeri Pahang telah berjaya menghalang 70, 57 kes pencerobohan penerokan harang daripada yang daripada terus berluasa. Dari jumlah itu sebanyak 50, 53 kes telah di, dikenakan kompaun dan 4 dan baki 4 kes telah dibawa ke mahkamah. Bagi pemeriksaan yang dijalankan pada pada tahun uh, pada pada tahun 2021 Jabatan Alam Sekitar kita telah berjaya menjalankan 1787 pem pemeriksaan terhadap premis-premis di negeri Pahang di bawah kualiti penyelilin dan uh, eh ini saya salah baca ke ni? <laughs> ini ini silap ni ya Muhammad. Apa-apa <laughs> apa. Hmm? Saya Minta maaf ya, memang betul. Ini ada sikit teknikal tapi tak apa. Saya nak baca tentang jas tadi. Uh, kita telah ya menjalankan 1787 pemeriksaan terhadap premis-premis di negeri Pahang di bawah Akta kualiti alam sekitar. 1974 Yang jabatan uh, ini tadi kita lupakan ya. silap sikit. Biasalah yang yang betul bila kita buat ucapan ni kadang-kadang A pergi B B pergi C nak cepat pula. Lepas tu tengok pula Datuk Sopi tadi kan. <laughs> Wakil daripada benter tadi. Ha, agaknya dia bertukar sendiri. Akta ha? Lain macam dia punya mood tadi Ah ha, itu lain macam. macam <laughs> Akta <Asli>. ak <laughs> ak kualiti alam sekitar 174 dan peraturan di bawah saya nak bagi tahu ni, sebanyak 300 kita siasat 1787. Sebanyak 300 373 notis arahan di bawah seksyen 31 dan 34 telah dikeluarkan kepada pihak premis yang mengambil untuk mengambil tindakan pembetulan segera. Dan 367 compound sejumlah 728,000 juga turut dikenakan kepada pihak premis yang melakukan kesalahan. Bagi kes-kes pencemaran serius, Jabatan uh, JAS uh, Pahang turut mengenakan 19, 19 penahanan operasi dan kelengkapan dan 69 pendawaan telah diambil sepanjang 2021. Ini menunjukkan bahawa pihak Jabatan memandang serius dalam menangani kes-kes pencemaran alam sekitar. Dapat 8 kes melibatkan pencerobohan di Tanah Kerajaan di bawah Seksyen 425 Kanun Tanah 1965 telah dibawa ke Mahkamah bagi pendakwaan. Kesemua 8 kes ini melibatkan tindakan penguatkuasaan bagi kelapan-lapan kes ini adalah di bawah unit penguatkuasaan Negeri Pahang. Us usaha sedang giat dijalankan untuk pengurusan sisa buangan peralatan elektrik atau elektronik di is uh, isi rumah atau dikenali sebagai household e-waste. Terdapat 6 sisa buangan yang telah dikategorikan sebagai household e-waste iaitu komputer, riba telefon bimbit televisyen penghawa dingin mesin basuh dan juga peti sejuk untuk maklum masjid dan dewan yang mulia dalam tempoh 3 bulan sebanyak 3000 kg 3000 kg household e-waste berjaya dikumpulkan melalui kempen-kempen kesejarah -kempen yang telah dianjurkan Jabatan Alam Sekitar jika sisa-sisa buangan ini tidak dilaksanakan dengan cara yang betul dan mesra alam ianya akan mengakibatkan kemerosotan alam sekitar dan sekaligus mencemarkan elemen air, tanah dan juga udara yang akan memberi kesan kepada kesan buruk kepada manusia. Selain daripada itu dalam tempoh pelaksanaan perintah kalau PKP banyak 6 kes pelupusan dalam PKP 6 kes pelupusan haram buangan terjadual telah dikenalpasti di di sekitar kawasan negeri Pahang. Semua industri dan punca yang menghasilkan buangan terjadual semuanya seharusnya menguruskan sisa buangan ini mengikut kaedah yang telah ditetapkan selain daripada memastikan ianya diurus dengan lebih baik dan sempurna. Kertas siasatan telah dibuka bagi kena enam pelupusan haram ini di bawah Section 34B Akta Kualiti Alam Sekitar Alam Sekeliling 1974. Sikit lagi Yomak Ini Betua. Yomak Ini Betua, kerajaan negeri sangat menitik beratkan tentang pemuliharaan dan pemeliharaan alam sekitar flora fauna di negeri Pahang kerajaan telah memberikan sokongan yang tidak berbelah bagi kepada usaha kerajaan sesatuan memastikan memastikan kemandirian spesies harimau melaya di negeri ini melalui penyertaan penyertaan aktif kerajaan negeri kepada pasukan petugas kebangsaan bagi konservasi rimau melaya untuk makluman dewan yang mulia ini hasil kajian uh, harimau kebangsaan kebangsaan pertama mendapati kerajaan negeri Pahang merekodkan kehadiran harimau melaya sebanyak kurang daripada 100 ke kepentingan pemeliharaan harimau melaya adalah kerana ia bertindak sebagai umbrella species yang membawa maklumat uh, maksud jika harimau Melaya terselamat daripada kepupusan ia memberi jaminan semua spesies kehidupan lain juga akan diselamatkan dan mengalami dan tidak uh, dapat diselamatkan dan akan dan dari mengalami kepupusan pihak konservasi harimau kemansaan National Tiger Conservation Center dengan keluasan 8.9 hektar 200 ekar telah dibangunkan di Lancang dan mulu operasi ya, dengan perbelanjaan 42 ribu bagi tindakan uh, pengukusan habitat harimau Melaya berbagai tindakan telah diambil oleh kerajaan negeri mewartakan tanah kerajaan yang telah kenal, di, dikenal pasti sebagai kawasan sempadan pembabitan sempadan Pahang, Perak uh, Kelantan, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Johor sebagai hutan simpan kekal yang dikenal pasti sebagai uh, Uh, sempadan hijau. Kawasan sempadan hijau ini adalah uh, sepanjang 26,000 km dengan keluasan 5,524 hektar. 57 hektar. Meluluskan tambahan keluasan 127 hektar sebagai hutan simpan ulu jelai dan hutan simpan tanum bagi untuk dijadikan sebagai salah satu daripada koridor ekologi central forest spine kerajaan negeri turut mewartakan kawasan seluas 7 hektar di Kampung Raja Cameron Highlands sebagai hutan simpan sungai ikan dan sedang berusaha mewartakan 4 lagi kawasan mungkin Ulu Tenom Cameron Highlands seluas 337 hektar sebagai hutan simpan kekal ini menjadikan tambahan 344 kawasan di Cameron Highlands diwartakan sebagai hutan kekal. Sedang kerajaan negeri juga sedang mempertimbangkan untuk mewartakan kawasan seluas 863 hektar di Sungai U sebagai hutan simpan kekal, kekal. Usaha ini adalah inisiatif untuk menyokong projek CFS CFS kerajaan pusat khususnya dalam pemuliharaan fauna dan flora. Kerajaan negeri juga telah mempertimbangkan cadangan untuk mewakilkan dua lagi koridor berikutan dengan uh, ber, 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 dua koridor berikut sebagai taman negeri oleh kerana 70% daripada populasi harimau Melaya terdapat di Negeri Pahang adalah di kawasan Banjaran Titiwangsa. Taman Negara Pahang di mana dua koridor itu merupakan rangkaian yang paling penting iaitu koridor ekologi CFF hutan simpan tandem Uh, hutan, uh, dan hutan simpan sungai Yu di daerah Lipih Korid koridor ekologi CFF hutan simpan Ulu Jelai hutan simpan Bukit Bujang, hutan simpan kekal di Lemoy, iaitu di Kamerah Highlands. kerajaan negeri sudah mempertimbangkan agar semua jenut-jenut sirat jenut-jenut sirat ni dia actually salt lake, yang mana binatang juga dia makan garam ya Uh, so, uh, Jenut-jenut semula jadi dapat diberikan perhatian dan diberikan perlindungan di hutan-hutan ini kerana ia merupakan sumber mineral yang penting kepada kehidupan uh, liar. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, aktiviti penguatkuasaan juga telah di, di, diperuntukkan, diperkukuhkan di negeri Pahang. Jabatan Pelilitan melalui program utamanya iaitu operasi bersepadu Kazanah, mewujudkan pos-pos tetap di jalan-jalan masuk utama hutan simpan di negeri ini dengan kerjasama Jabatan Perhutanan Negeri Pahang Polis Diraja Malaysia Jabatan uh, Veteran Tentera Jabatan Kemajuan Orang Asli dan Badan Berkanun Semangat 29 pos diwujudkan di negeri Pahang dengan kekuatan 240 orang Anggota-anggota ini setiap pos akan bertanggungjawab bagi membentras aktiviti pelanggaran perundangan negara seperti Akta Pemuliharaan Kehidupan Liar 2010 dan Akta Perhutanan. Kes tanggapan bagi berbagai kesalahan di bawah Akta Pemuliharaan Kehidupan Liar 2010 bagi tempoh 2021 dan 2022 adalah sebanyak 14 kes. Manakala nilai citaan barang rampasan adalah sejumlah 1,850,000 ringgit. Untuk melawan Dewan mulia. Kerajaan negeri melalui hutan simpang kekal seluas 1.59 juta hektar dan kawasan berhutan seluas 2.404 juta iaitu 50% daripada kawasan negeri Pahang telah juga turut melaksanakan inisiatif strategi dalam memulihara hutan alam sekitar dengan kempen penanaman 100 juta pokok hutan simpan perwataan hutan simpan kini dengan keluasan 6,502 hektar dan peruntukan 6,45 juta bagi tujuan pemuliaan, pemuliaraan dengan penaman semula pokok-pokok dan binaan benteng sepanjang 1.7 km di Tasik Cini. Selaras dengan hulur hala -hulu tujuh pelaksanaan ESG ataupun Environmental Social dan Governance Govern Kerajaan negeri turut mengguna menggunakan pakai elemen ini dalam sektor-sektor ekonomi berkaitan dengan alam sekitar, pelancongan, pertanian dan juga perhutanan. Pembangunan dan kemajuan yang dirancang haruslah mengekalkan kelestarian alam sekitar, fauna dan flora. Kerajaan negeri juga juga turut mengambil berat tentang titah ke bawah dulu yang mamulia pemangku raja bagi keperluan projek pembangunan akan menyebabkan untuk sesuatu kawasan yang dibuka. Namun ia harus dilaksanakan dengan impak yang paling minima kepada alam sekitar dan pemuliharaan kawasan-kawasan perlindungan flora dan fauna seperti hutan, simpan kekal, taman negeri, gunung ganang, kawasan tadahan hujan, kawasan pantai dan pulau-pulau serta kawasan penempatan orang asli. Yang awak yang betul saya kena baca ni semua. Sebab ini statement yang mana yang mana dalam handset kita orang boleh rujuk apa sebenarnya yang sedang kerajaan negeri buat kalau boleh ringkas-ringkas ni YB ya, hmm. tak ada sejam setengah lagi yang orang ini betul sungai semantai yang mengalir dari sungai Kelau belum masuk asal lagi yang dan sungai Bentong menuju ke sungai Pahang sepanjang 74 km selebar 3 hingga 5 meter dan kedalaman lebih kurang 10 ke 20 meter Bentuk dan keadaan fizikal sungai semantan adalah tidak ketara, yang mana ketinggian serta kedalaman sungai mempunyai perbezaan yang amat ketara di sesetengah tempat. Peningkatan aliran sungai semantan melalui bandar lancang hingga ke batu kapur ini dipengaruhi oleh kenaikan paras air di sungai Pahang dan tujuan dan hujan lebat di sungai, sungai Kelau dan sungai Bentung. Jika kedua-dua keadaan ini berlaku, maka kemungkinan air sungai melempah mengatasi ban sungai adalah amat tinggi. Kual kuantiti air yang banyak akan melimpah di tepi sungai di musim tengkujung mengakibatkan laluan jalan kawasan pertanian semuanya ditenggelami air. Permohonan projek dalam perancangan RMK adalah untuk mengatasi beberapa masalah yang dinyatakan. Berdasarkan kepada permintaan jabatan eh, parit dan saliran, eh, satu kajian telah dijalankan sepanjang di sepanjang jajaran Sungai Semantan. Penyelesaian keseluruhan dianggarkan sepanjang 1.7 0.2 bilion melibatkan tiga fasa mitigasi banam mentakak sedang dilaksanakan mitigasi banjir kawasan ulu sungai semantan ...yaitu... Uh, iaitu batu kapur sungai buloh dan lancang akan dilaksanakan dan mitigasi banjir di kawasan hilir sungai semantan maknanya lepas hilir sungai semantan tu juga di kawasan temeloh juga akan dilaksanakan ...ya amat yang dipertua Ayah sekali Ema Ainun bt. Saya tahu yang Ainun betul nak balik. Semua nak balik. Saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua rakan-rakan. Kita berada di sini uh, sejak tahun uh, tahun 2018 ya. Macam-macam uh, peristiwa kita uh, berlaku ya. Dan yang terakhir tadi sebelum saya bercakap tadi pun kita dengar ada peristiwa juga yang akan dikenang sehingga lari semua DAP dan PKR takut. <laughs> yang Ainun betul kemungkinan saya setuju dengan wakil daripada Kuala Sentul wakil kerajaan menyatakan mungkin ini kali terakhir kita bermesyuarat di sini sama ada kita bermesyuarat di sini adalah disebabkan oleh kita akan pergi ke kawasan baru ah eh, kawasan baru pula ke pusat eh, pentadbiran baru di Kota Sas ataupun mungkin diadakan pilihan raya kecil pilihan raya umum tapi sebenarnya yang maknanya betul kalau buat pilihan raya di peringkat uh, nasional tak semestinya kerajaan negeri buat pilihan raya saya, saya yakin adun-adun rakan-rakan adun semua cakap kita habis tempo je lah apa salahnya sebab kita tak ada kena, kena mengena dengan parlimen kerana parlimen dan kerajaan negeri dua apa namanya constitution ataupun uh, perlembagaan yang berbeza undang tubuh dan kerajaan negeri ada perlembagaan jadi yang buat betul mungkin juga buat sekali maka kalau sekiranya ada PRU sekali dia buat Maknanya untuk kerajaan negeri je mungkin Ada di kalangan kita ada Ada yang kalangan kita tak ada Tak ada tu mungkin tak dicalonkan Atau bertanding tempat lain Atau yang keduanya Tak ada mungkin kalah ha? Ataupun Memang besar Jadi yang maknanya betul Pertua Sudah tentulah dalam masa 4 tahun ini Kita banyak perkara-perkara Yang seperti saya nyatakan tadi Dan ramai di kalangan kita Yang kali pertama mungkin kita belajar Dan kita bagi mereka yang akan bertanding lagi ke kalau ada PRN, PRU, maknanya kita pun dah memahamilah apa yang dia cakap. Cumanya saya nak bagi tahu bahawa tempat ini adalah tempat yang mulia. Tempat kita membuat dasar dan kita berbincang bersama-sama untuk kesejahteraan rakyat. Saya nak ucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar kerana konsistensi ataupun istiqamah beliau nak memastikan bahawa kerajaan Pahang pada tahun ini akan mendapat 1 bilion ringgit dari segi pendapatan kita. Ini satu perkara yang yang hmm. yang saya kira satu motivasi kepada kita. Jadi sebab itulah setiap apa yang kita laksanakan itu ya yeah, ianya mesti bukan setakat menguntungkan negeri tetapi juga menguntungkan rakyat. Apabila kita dapat duit banyak yang baik itu, kita dapat koleksi yang banyak, sudah tentulah kita akan boleh bagi banyak lagi kepada rakyat. Kenapa? Kerana pegawai keraja wakil rakyat dia tak boleh berubah dah. Dia ada 42 je. Dan jabatan kerajaan pun dia begitu juga. Dan sudah tentu dah banyak lebihan yang ianya yang boleh kita kongsi dengan rakyat. Jadi sebab itulah Yang Mbak Tua saya seperti juga rakan-rakan yang lain insya Allah lah. Saya nak ucapkan selamat maju jaya kepada semua dan insya-Allah kita jumpa lagi di kalau ada persidangan akan datang di persidangan akan datang kalau tak ada dah kita jumpa di mana-mana insyaallah dengan ini saya mengumumkan sekian wabillahi taufiq walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih wabillahi